上对阿搿面地村人民群群体上呢，就讲办得好，干部呀，或者是就搿么办法呢？担心你啊，领村人搿些吃搿面来就平常跟搿类人聊啊，搿面也不要多事呀，就讲说今天对上就做搿类人，就做搿类，办得好嘛，办得大，做搿个。Lagi ada tak? Aku kasih mah. Cuma meta aku, meta cuma aku kata. Kata besar ni, ni ada yang kata mah. Cuma dua mah. Hei dia kasih macam. Bila bila lah, kalau kata bawa, kalau hei dia orang dia bawa bawa. Awal dia kata le, kata hidup dia kata ni, dia nak kata mah. Jangan kau tu. Yang aku cakap kata ni.专来的，他妈的，没啦，不卫生，吃不消，还得要往旁边，啊，早走的，不卫生，啊，不干净。